Uh, sebab uh, arwah bapa saya pun pernah kerja sama dengan Pak Lah Jadi kita kenal sebagai uh, keluarga hmm. Tetapi kali pertama saya jumpa dia dalam konteks nak kerja dengan dia Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Selamat datang ke episod khas keluar sekejap bersama saya Syarif Hamdan Dan saya KJ Pada tanggal 14 April uh, 2025 Perginya seorang negarawan, seorang tokoh, seorang pemimpin Yang sangat disayangi oleh begitu ramai Tun Abdullah Hamad Badawi um, KJ biasanya apabila seorang tokoh Uh, pergi dalam keluar sekejap ni kita cuba buat uh, analisa kita cuba buat perbincangan dan kita cuba jadi seimbang tapi kalau KJ izinkan saya saya rasa awal-awal saya nak sebutlah saya rasa dalam hal ini kita angkat tangan awal-awal dan saya tak ada hasrat untuk uh, menjadi penganalisa yang terlalu seimbang pada hari ini sebab ini adalah satu topik yang mana subjeknya, individunya terlalu dekat dengan keluar sekejap, terutamanya K ataupun KJ sendiri. Uh, jadi, kalau ada pihak lain yang nak buat analisa yang lebih mendalam dan sebagainya, dipersilakan. Tapi episod kali ini saya rasa, walaupun kita akan cuba mengupas sedikit sebanyak, tapi ini adalah episod meraihkan legasi Tun Abdullah. Itu, itu sekurang-kurangnya hasrat saya lah KJ. Dan kalau KJ setuju, saya rasa ini yang patut kita buat, sebab ini individu yang istimewa bukan hanya untuk negara, tetapi untuk uh, the family of KS itself, and of course, you personally. Ya, yeah, beberapa hari selepas pemergian Almarhum Tun Pak Lah, Charles ada berhubung dengan saya dan cadang untuk kita buat satu episod khas memperingati Pak Lah, jasa Pak Lah dan juga kerjaya Pak Lah sebagai seorang bekas Perdana Menteri dan negarawan pada awalnya saya kurang selesa sebab tak sampai seminggu pemergian Pak Lah dan saya rasa mungkin saya sendiri tak boleh nak mengawal emosi dan juga diri saya untuk membuat episod yang berkenaan tetapi bila saya fikir balik saya kata mungkin inilah juga masa yang paling sesuai waktu ramai yang masih lagi meraihkan kehidupan dan juga kerjaya Pak Lah dan kita dapat memberi sedikit tumpuan dan fokus dan meletakkan dalam konteks yang sebenar apa yang telah pun berlaku sewaktu pentadbiran Perdana Menteri yang kelima dan bila saya fikir balik Syaril it's you know he became Prime Minister in 2003 that's more than 20 years ago Kadang-kadang saya ingat was only yesterday Tetapi dia sebenarnya lebih dua dekad yang lepas Dan untuk satu generasi baru Mereka mungkin tak tahu sangat tentang Pentadbiran Pak Lah dan juga latar belakang Pak Lah Sebab bila dia dah sampai ke tampuk kepimpinan sebagai Perdana Menteri Pak Lah dah berada di dalam politik hampir tiga dekad Jadi it is difficult to encapsulate um, the life of a person let alone somebody yang menjadi Perdana Menteri 20 tahun yang lepas dan bila saya fikir macam mana kita nak buat episod kali ini hmm. saya rasa mungkin untuk diri saya lah sebab saya risau saya tak boleh nak kawal emosi saya saya kata uh, apa salahnya kita panggil orang yang individu-individu uh, yang paling rapat dengan Pak Lah lah hmm. untuk membantu kita mengupas saya kata tadi uh, tak nak jadi terlalu uh, seimbang, nak raikan but knowing Pak Lah the way that I do um, you know, he beliau adalah seorang yang sangat adil kepada diri dia sendiri juga willing to listen to everyone dia tak suka orang merampu dia hmm. sewaktu jadi Perdana Menteri sewaktu jadi seorang tokoh politik he always tell us to give it to him straight lah dan uh, hari ini walaupun kita raikan, tetapi saya rasa kita juga akan melihat uh, apa yang menjadi kejayaan besar, what could have been different dan sebagainya lah. I think, you know, that's what he would have wanted and like also. Okay. Saya serah kepada kebijaksanaan KJ dalam hal ini because you are the one closest to him and saya iktiraf bahawa itu mungkin salah satu uh, refleksi kepribadian beliau sebagai yeah. seorang manusia, sebagai seorang pemimpin yang terbuka pada kritikan dan mungkin in a paradoxical way untuk jadi lebih seimbang itulah cara kita meraikan legasi beliau. Tapi sebelum anekdot tentang benda tu bila saya waktu saya jumpa dia buat kali pertama, saya dah jumpa dia berapa kali dalam konteks sebab arwah bapa saya pun pernah kerjasama dengan Pak Lah, jadi kita kenal sebagai keluarga. Tetapi kali pertama saya jumpa dia dalam konteks nak kerja dengan dia. Uh, sewaktu tu saya baru pulang daripada UK um, saya dibawa masuk ke pejabat beliau, di pejabat Timbalan Perdana Menteri Putrajaya uh, Dato' Tajuddin um, setiausaha sulit kanan beliau telah bawa saya, kata ok ni pegawai baru nak kerja dengan Pak Lah so uh, I suppose some sort of interview lah so saya masuk, Pak Lah was very busy ada beberapa file tebal atas meja beliau uh, tengah sign, I don't know what it was Then uh, he said only one thing. Said, um, okay, um, you be honest, the pandangan yang kritis tak ada masalah. Uh, bagi tahu saya kebenaran, jangan bagi cerita yang yang uh, bagus saja. Sebab sebagai seorang politician kita kena dengar semua, but don't be stubborn. Uh, once mm. you make your point, leave it. Mm. Uh, so itulah uh, Pak Lah dia sangat terbuka. Uh, dan uh, walaupun saya pada waktu itu usia awal 20-an sanggup untuk mendengar pandangan dan juga uh, apa yang menjadi uh, ialah perspektif kita tentang benda yang bagi saya mungkin saya tak berapa faham pada waktu itu tapi dia, uh, dia hormat dan diraikan pelbagai pandangan. Ya, yeah, um, saya hormat juga apa yang KJ sebut tadi bahawa refleksi setelah kurang seminggu ini KJ tidak begitu pasti sama ada mampu membuat episod ini secara penuh dan saya berterima kasih bahawa KJ masih tampil untuk buat episod ini um, tapi cara kita nak buat episod ini dan mungkin KJ boleh jelaskan nanti kita panggil beberapa sosok individu yang paling dekat dengan beliau dalam konteks kerja dan sebagainya dan episod ini akan didominasi oleh naratif-naratif itu jadi kalau boleh KJ saya mungkin di awal ini saya sebut refleksi saya secara peribadi sikit sebab saya yang paling jauh lah daripada individu ini berbanding semua yang bercakap selepas ini uh, saya tidak mengenali Pak Lah secara uh, dekat um, saya pun tak pasti sama ada Pak Lah kenal saya siapa um, sebab bila saya mula muncul dalam hidup KJ <laughs> um, waktu itu saya masih sangat junior dan tak adalah uh, peluang sangat untuk bertemu dengan beliau tapi secara peribadi bila saya tengok balik peranan Pak Lah ni dalam My Own Journey dalam politics dalam adulthood dan pemergian beliau mengingatkan saya tentang hakikat ni dia seolah-olah is a throwback to a different time KJ dan macam KJ sebutkan tadi ingat-ingat balik macam baru semalam tapi sebenarnya dah lama dan it was a different time in Malaysia different time in politics dan mungkin uh, kalau saya nak insert my own life experience it was a different time for me dan Zaman Pak Lah jadi Perdana Menteri Walaupun saya tak kenal dia Tapi dia lah sebabnya Selain dia bekerja lah Saya pilih parti UMNO Sebab dia mencerminkan Satu uh, A new dawn in UMNO Iaitu pengharapan reformasi dalam UMNO uh, Kedua It was a different time Dari segi politik itu sendiri It wasn't so much about vendetta It wasn't a politics of One upmanship It was a politics of orang yang tahu bila masanya telah berlalu dan seorang yang tidak berpegang pada kuasa semata-mata pegang pada kuasa. Ini semua tema saya yakin kita akan bincang hmm. selepas ini. But I just wanted to say at the outset, yeah. when he passed, that was the thing that passed in my mind. That this was a different kind of UMNO, different kind of Malaysia, different kind of politics. Then of course kita always nostalgia akan orang yang dah pergi. But I think it's a legitimate nostalgia that I am feeling lah, even as somebody who didn't really know him well. Cara mungkin kita kenalkan tetamu-tetamu kita Kita akan ada beberapa set ataupun panel tetamu pada hari ini uh, Tetapi kita akan mula dengan uh, satu panel tetamu yang saya rasa Boleh dikatakan sebagai antara tokoh-tokoh yang dah lama kenal Pak Lah um, Dah lama bersama dengan Pak Lah berpuluhan tahun uh, Mungkin mula mengenali Pak Lah pada tahun 70-an hmm that's uh, you know how long these gentlemen have known uh Paklah